Oh my god, ini apa? Dodol. Biskut kelapa coklat. Coklat kelapa. Kuih panas salji. Rempeyek. Keropok. Keropok apa? Keropok leko. Popiah Nesta. Paling easy ke ni? Kuih sana semut. Kuih doyan atau goyang. Oh, ni surprise. Kompleks. Kompleks. El melandun. Kuih lidah kucing pelangi. Oh. Siapa ada kuih? Kuih telinga. Kuih bawang.